Soal SPM 2020 sistem persamaan berada pada kertas 2. Selesaikan persamaan serentak. Ada dua persamaan serentak. Ada dua persamaan serentak, yaitu 3pi tolak n sama dengan 1 dan pi per n tambah pi sama dengan 2. Di sini kita akan nampak satu linear, satu tak linear. Linear ini yang pembuluh ubah dia pi dan n nya kuasa 1. Yang tak linear ini maksudnya pembuluh ubah dia tak kuasa 1. Contoh n ini dia berada di bawah. Bila kita bawa ke atas, dia adalah negatif 1. So, confirm ini tak linear lah. So, kita sentiasa pilih dulu yang linear. Kita akan masukin ini kan linear dulu. Oke. Kita boleh pilih pi atau n sebagai pakai rumus dia. Pakai rumus yang sudah di depan-depan lah. So, nah ke sini kita akan pilih n lah. N lebih sesuai sebab dia sorang-sorang kan. Jadi kalau kamu pilih n, yang pi ini kamu kena pindah ke belakang. Oke, jadi negatif 3pi. Tapi sekarang ini ada negatif n. Kamu tak boleh biarkan negatif n macam itu saja. Kamu mau n kan, jadi kamu bahagikan dengan negatif 1. Oke, apabila bagi dengan negatif 1, kamu kena nampak bahwa dia akan efek pada ini. Oke, ada efek pada yang ini. So, negatif, positif, negatif, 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 positif. So, kamu akan dapat negatif 1, positif 3pi. Kalau mau senang, kita akan buat 3pi tolak 1 lah. Supaya positif itu depan, negatif itu di belakang. Oke. So, apabila kamu sudah dapat perkara rumus 1n di depan-depan, maka n ini kamu kena gantikan ke dalam n yang ada di sini. Oke, jangan ganti dulu. Kita kasih cantik dulu persamaan yang kedua nih. Ini persamaan yang pertama lah. Ini persamaan yang kedua. Ya, kita kasih cantik dulu persamaan kedua. Ini yang ketiga lah. Kita dapat persamaan yang ketiga. So, cantik macam mana? Dia n di bawah kan? So, maksudnya ke semua yang di sini kita akan dalam dengan n. Semua dengan n supaya kita dapat hapuskan ya n bawah nih. So, dapat pi tambah np sama dengan 2n. Oke, n sama sudah dicantikkan. Jadi sekarang nih kalau mau ganti boleh lah. Oke, masukkan 3 lah. Masukkan 3 ke dalam persamaan 2. Persamaan 2 nih saya pindah ni lah. Saya pindah ini sebagai persamaan yang kedua. So, masukkan 3 ke dalam 2. So, masukkan 3 ke dalam kedua ya ada n. So, kalau pi tambah 3pi tolak 1 dalam kurungan lah. Pi sama dengan 2, 3pi tolak 1. Dapatlah pi tambah dengan 3pi kuasa 2 tolak pi 6pi tolak 2. So, semua ni kena pindah ke depan. Okay, semua ni kena pindah ke depan. So, dapatlah ini 3pi seorang-seorang. Pi tolak pi tambah pi tolak pi tambah kosong. 6pi pindah ke depan dapat negatif 6pi. Negatif 2 pindah ke depan tambah 2 sama dengan kosong. So, kamu akan dapati ini adalah kuadratik. Oke, kuadratik. So, kita coba dulu kuadratik guna kalkulator. A kamu 3, B kamu negatif 6, C kamu 2. Oke, apabila kamu coba kalkulator, kamu dapati kamu tak dapat jawapan yang cantik. Kamu akan dapati jawapan kamu 3 tambah puncak kuasa 3 bagi 3. Itu adalah set. Apabila tak dapat nombor cantik, maka kamu tak boleh guna kalkulator. Tak boleh gunakan perfaktoran menggunakan kalkulator. Kamu terpaksa menggunakan kaedah rumus. X, kaedah rumus adalah ini. Negatif B. Oke. Tambah tolak B kuasa 2 tambah AC bagi dengan 2A. Ini kaedah rumus. Oke. Ini rumus dia. So, kita kena cantikkan rumus ini dulu. Bahwa ini tak boleh guna X.
Sebab dia guna P sekarang, kita mau cari P. So kamu kena ubah jadi P lah. So P sama dengan yang mana yang B. Okay, kita tengok mana yang B. Ini A, ini B, ini C. A kamu 3, B kamu negatif 6, C kamu 2. So negatif ada negatif 6 dalam kurungan lah. Apa yang kita ganti dalam kurungan? B kamu negatif 6 kuasa 2 tolak 4. A kamu adalah 3, C kamu 2 bahagi dengan 2, 3. Okey, kamu hanya perlu ganti ke dalam. Okey, kamu hanya perlu tulis ke dalam. Tapi jawapan itu kamu ambil daripada kalkulator yang kamu dapat sebelum ni. Okey, kamu ambil daripada kalkulator yang kamu dapat sebelum ni. Kamu ambil daripada kalkulator kamu sebelum ni, maksud dia kamu dapat tadi, kamu dapat jawapannya ada punca kuasa 1 kan. Supaya kita tak payah kira banyak kali, kita ambil jawapan yang ada daripada kalkulator yang kamu dapat tadi itu. Dia masih boleh guna kalkulator, tapi hanya untuk jawapan saja. So jawapan yang kamu dapat 3 tambah punca kuasa 3 bagi 3 itu dalam bentuk punca kuasa kan, kan? Tekan SD perpuluhan, kamu akan dapat 1.5774 angka berarti. Untuk jawapan, okey, 3 tolak punca kuasa 3 bagi 3, tekan SD dapat 0.422 423. Okey, 423. Kenapa 423? Sebab dia minta 3 tanpa perpuluhan. Okey, dia minta 3 tanpa perpuluhan. Seterusnya kita kena cari nilai N. Cari nilai N. So N sama dengan 3, ganti saja. P kamu sudah dapat 1.577 tolak 1. So kamu akan dapat 1.577, kamu akan dapat 3.731. Masih lagi 3 tanpa perpuluhan. N sama dengan 3, 0.423 tolak 1, 0.423. So dapat 0.269. Oke, semua jawapan dalam 3 tanpa perpuluhan. Kamu akan hati-hati sebab dia minta 3 kan. So P sama dengan 1.577, maka N sama dengan 3.731. P sama dengan 0.423, N sama dengan 0.269. Selesai soalan SPM 2020. Oke, soalan SPM 2021, sistem persamaan kertas 2. Kita ada 3 persamaan. So langkah pertama kita tulis dulu semua, salin saja dulu. Oke, kita labelnya sebagai 1, 2, 3 lah, untuk memudahkan kita merujuk nanti. So apabila kamu tengok sistem persamaan ini, tengok nombor depan dia. 4, negatif 2, 1, 1, 3, negatif 1, 2, 1, negatif 1. So susunan ini dia boleh berubah-ubah tergantung pada kamu. Okey, jadi sekarang ni kita kena pilih nombor yang kita boleh hapuskan dahulu. Kamu boleh pilih 1 dan 3 untuk menghapuskan Y. Okey, kamu boleh pilih 2 dan 3 untuk menghapuskan Z. Okey, kalau kamu pilih 1 dan 2 saja, nombornya tak sama. Kamu terpaksa darab. Bila darab, maksudnya dia punya langkah bertambah lah. Okey, langkah dia bertambah. So kalau kamu rasa kita menghapuskan 2 dan 3 dulu, kita boleh mula dengan 2, 3. Okey, kita boleh mulakan 2 dan 3. So kita mulakan 2 dan 3 dulu. Kita hapuskan 2 dan 3. Okey, tengok dulu 2 dan 3 ni, Z yang sama sebab nombornya 1 dengan 1. 1 lelaki, 1 perempuan, tambah lah. So persamaan kedua dan ketiga ditambah. So kita salin dulu balik.
Oke, kita tambah. So apabila kamu tambah, yang belakang nih pasti akan kosong. Sebab 1 tambah negatif 1 akan kosong. Yang lain belum lah. So negatif 2 tambah 1 dapat negatif X. 3 tambah negatif 1 dapat 2. 8 tambah negatif 8 tambah negatif 1 per 2, kamu akan dapat 15 per 2. Oke, ini adalah persamaan baru lah. Kita labelkannya sebagai persamaan keempat. Oke, kemudian kamu kena ingat bahwa kamu sudah buat 2 dan 3, tinggal 1 belum buat. So 1 nih pun kena hapuskan Z. Seperti tadi kamu hapuskan Z, ini pun kamu kena hapuskan Z. So kamu boleh pilih 2 dan 1 ataupun 3 dan 1. Saya rasa saya akan pilih 3 dan 1 lah, sebab pembuluh-buluhnya lebih kecil. 1 kan lebih senang. So maksudnya 3 ini untuk buat dengan 1 nih, yang 2 nih dia 1 sekarang. So persamaan 3 nih dia akan darab dengan 2. Yang 3 nih akan darab dengan 2. So apabila kamu darab dengan 2, so kamu akan dapat 2x tolak 2y tolak 2z sama dengan negatif 1. Oke, sama dengan negatif 1. Oke. So dapat negatif 1. Ini kita anggap dia sebagai new equation, persamaan kelima lah. So persamaan kelima. So sekarang ni 5 dengan 1 lah. Sebab 5 ni daripada nombor 3 kan. 5 ni daripada nombor 3. So 5 dan 1 sekarang ni sama. So tambah ke tolak, tengok Z dia. 1 perempuan, 1 lelaki, tambah. So persamaan 1 tambah persamaan yang kelima. Kita tambah, so salin dulu. X tolak Y tolak Z sama dengan 5 kan. Bukan dari persamaan 3, so 5 adalah 2x tolak 2y tolak 2z sama dengan negatif 1. Oke, jadi kita ada proses tambah. 4 tambah 2, 6. 1 tambah negatif y 2, z ini memang kosong lah. Oke, z ini memang kosong. Kalau kamu tak nampak, kamu kasih highlight ini, dan memang kosong. Kemudian kosong tambah negatif 1 negatif 1. This is new equation nomor 6. Okay, so kalau kamu tengok 5 dan 6 ni 4 dan 6, kamu tengok 4 dan 6, kedua-dua dia sudah tidak ada Z. Tapi sekarang ni kita menghapuskan lagi, sebab ni 1, 2, 6, negatif 1, tidak ada yang sama. So katakanlah kali ini kamu mau pilih X, pilih pun boleh ya, tidak ada masalah. Kamu pilih X, sini 1, sini 6. So maksudnya ini kena darab 6 lah. Darab 6, darab 6, darab 6. Semua darab 6 supaya dapat ni 6x. So persamaan yang keempat akan didarab dengan 6. Persamaan yang keempat akan didarab dengan 6. So dapatlah negatif 6x tambah 12y. 15 per 2 darab dengan 6. 15 per 2 darab 6, kamu akan dapat 45. Oke, 45. Inilah persamaan baru kamu. Saya tulis sebagai persamaan ke-7 lah. Persamaan ke-7. So sekarang ni tengok persamaan ke-7 kamu. Persamaan ke-7 kamu daripada yang persamaan ke-6 ni. 7 dan 6 tu daripada 4 kan. Persamaan ke-4, 7 daripada 4 ni. Yang kita mau buat adalah persamaan 6. So sekarang 7 dan 6. 7 dan 6, sini adalah 6x positif, sini adalah 6x negatif. 1 perempuan, 1 lelaki, tambah. So kalau kamu tambah, so maksud dia persamaan 6 tambah persamaan 7. So dapatlah kita sebagai dulu 6x tolak y sama dengan negatif 1 negatif 6x tambah 12y sama dengan 45. Oke, jadi kamu tambah ini kosong lah.
Ini kumpulkan kosong. So negatif 1 tambah 12 11y. Negatif 1 tambah 45 44. So y sama dengan 44 bagi 11 sama dengan 4 lah. Oke, so dapat y sama dengan 4. So sekarang kamu ada dua lagi, x dengan z. So dapat dari mana x dan z itu? Kamu tengok daripada bawah, kamu tengok persamaan kamu. Ini persamaan ke-7 kan? Daripada bawah kamu tengok persamaan kamu, persamaan ke-7. Persamaan ke-7 kamu ada y dan x. So kita guna persamaan ke-7 lah. Oke, kita gantikan. So gantikan gantikan y sama dengan 4 ke dalam 7. Gantikan sama ke dalam 7. So kamu gantikan lah. Negatif 6x tambah 12 y kamu 4 sama dengan 45. Di sini sasa tak payah susah lah. Kamu boleh teruskan juga, ya. 6x tambah 48 sama dengan 45. Oke. Lepas tu ini 6x sama dengan 45 tambah 48 negatif 3. So x sama dengan negatif 3 bagi negatif 6, dapatlah 1/2. Oke, sudah dapat x sudah. Saya tengok balik ya. Sama 7, 6. Sekarang sudah ada x dan y. Kamu mesti ada yang ada z. Persamaan lagi ada z. Oke, tengok persamaan ni. Persamaan z, walaupun ini ada z, tapi asal dia daripada persamaan 3 kan. So maksud dia, kamu boleh pilih 1, 2, 3 yang ada z. Mana-mana boleh pilih. Mungkin saya pilih yang pertama. Oke, saya pilih yang pertama. So gantikan. Oke. Gantikan y sama dengan 4, x sama dengan 1/2 ke dalam yang pertama. Oke, yang pertama. Yang pertama adalah 4x tambah y. 4x tambah y tambah 2z sama dengan 0. Tambah 2z sama dengan 0. So kita gantikan 4 1/2 tambah y 4 tambah 2z sama dengan 0. So potong dapat 2 tambah 4 tambah z 2z sama 0. 6 tambah 2z sama dengan 0. 2z sama dengan negatif 6. So bahagi dapat negatif 3. So dapatlah x, y, z, yaitu x 1/2 y 4 z sama dengan negatif 3. SPM 2022 kertas 2. Okay, sebuah kolam membentuk sukuan bulatan. Ini kolam lah. Ini sukuan bulatan dengan pusat D akan dibina dalam taman itu. So dalam kes ini adalah kolam lah. Luas yang tinggal 90x tambah 27 pi meter persegi akan ditanam dengan rumput. So maksudnya ini akan tanam dengan rumput lah. Semuanya akan tanam dengan rumput. Diberi bahwa P adalah titik tengah. Soal ini adalah titik tengah. Sini adalah 6x. Sebelah sini 6x. So sini adalah titik tengah. Sini 3x lah. Separuh-separuh. Dan panjang AB adalah 2 kali panjang PQ. Oke, panjang AB adalah 2 kali panjang PQ. Oke, so maksud dia panjang AB adalah maksudnya AB ini sama dengan 2 PQ. Oke, so itu nanti baru kita tengok. Kita buat dulu yang kita boleh buat, yaitu kita cari dulu luas keseluruhan lah. Oke.
luas taman. Oke, senang. Kita pakai luas taman. Oke, luas taman. Panjang dan lebar lah. So 6x darab y atau y darab 6x sama aja. 6x darab y itu dapat 6xy. Oke, itu luas taman. Kemudian kita ada luas kolam. Oke, kita ada luas kolam. Luas kolam kamu dia adalah bulatan, sekuan bulatan. So bulatan kita ada dua rumus. Oke, kita ada dua rumus. Luas bulatan adalah pi j kuasa 2 ataupun E sama dengan 1/2 al kuasa 2 theta. Oke, apa beda dua rumus ini? Satu yang menggunakan radian. Oke, satu ini adalah luas bulatan biasa, satu bentuk bulat nih. Oke, satu bentuk bulat nih. So kalau kamu lupa, kamu ingat aja pi j kuasa 2 lah. Tapi ini bukan satu bulatan penuh, dia adalah sukuan. Kalau satu bulatan penuh seperti sini kan, dia sukuan. So 1/4. Oke, so 1/4 pi j kuasa 2. Oke, tengok apa yang kamu tahu. Kamu tahu dia punya J, jari dia adalah daripada pusat D kepada P, yaitu 3x. Oke, jadi 3x, maka 1/4 pi J kamu 3x bukan 3. Jangan silap. So 3x kuasa 2 adalah 9x kuasa 2. So dapatlah jawaban 9/4 pi x kuasa 2. Oke, so luas kolam selesai. So luas yang tinggal adalah luas taman, yaitu 6xy tolak dengan luas kolam sama dengan luas yang tinggal, itu 90x tambah 27. Nah, ada pi. So ini tak boleh apa-apa. Sudah, jadi kita tengok ada yang satu lagi. Hint kita adalah panjang AB sama dengan 2 kali panjang lengkok PQ. So AB ini panjangnya garis lurus, yaitu y. Manakala PQ ini panjang lengkung. Kalau lengkung kita ada dua rumus saja. Lengkung adalah 2 pi j kan, ataupun S sama dengan j theta, di mana ini adalah bentuk radian. So ini adalah bentuk kekuatan penuh, tapi ini bukan bentuk kekuatan penuh, ini adalah 1/4. So apabila kamu gunakan rumus ini, kamu akan menggunakan 1/4 lah. So 2 1/4 dalam dengan 2 pi j kamu 3x. Hati-hati 3x. So kamu gunakan kalkulator 2 darab 1/4 darab 2, sama-sama ini darab. Semua ini darab. 2 darab 1/4 darab 2 dapat 1. So tinggal lagi 3 pi x. Nah, so kan kita dapat dua persamaan. Persamaan 1, persamaan 2. Kita dampaklah persamaan 2 ini linear sebab kuasa ada 1. Persamaan 1 ini tak linear sebab x dan y ini berdekatan. Berdekatannya maksudnya tak linear. Okey, bukan kuasa tak. Dia linear mesti 1 dan kuasa 1, tapi tak boleh berdekatan macam x y ini. Okey, jadi kita gantikan masuklah. Gantikan 2 ke dalam 1. So kita gantikan 2 ke dalam 1. So 6 x y kamu adalah 3 pi x terus 9/4 pi x kuasa 2, 90x tambah 27 pi. So di sini kita darab 6 darab 3 18 pi x darab x kuasa 2 lah. Oke. So di sini kita dapati bahwa pi dengan pi ini kita boleh faktor keluar lah. Kita faktor keluar. tambah 27 pi dan kita potong. So sebelah kiri sebelah kanan sudah ada pi. So 18x kuasa 2 dengan 9/4 ini boleh ditolak lah, sebab kumpulan yang sama x kuasa 2. Oke, kumpulan yang sama x kuasa 2
Oke, so dapat 63 per 4 X kuasa 2 90 X, ada X. Lupa sini, X tambah 27. Oke, jadi kita dapati bahwa X ini semua kena pindah ke depan lah. So, 63 per 4 X kuasa 2 tolak 90 X tolak 27 sama dengan kosong. Oke, ada pecahan dalam 4. So, maksudnya kena hapus 4, semua dalam 4. Semua dalam 4. So, dapatlah 63 X kuasa 2. 90 dalam 4, 360 X. 27 dalam 4, kita akan dapat 108. Oke, tadi coba faktorkan dia. Polinomial tinggi 2, 63 minus 60, 108. Jawaban dapat jawaban cantik lah, yaitu X sama dengan 6. Satu lagi, X sama dengan negatif 2 per 7. Oke, X sama 6, X sama dengan negatif 2 per 7. Oke, so X tolak 6 kosong. Ini 7X tambah 2 sama dengan kosong. So, tekan. Oke, tersemak. X terhadap 7X kuasa 2. Oke, 7X kuasa 2. Tapi sini 63 di atas. So, kamu kena darab dengan 9 supaya seimbang persamaan ini. So, kamu kena tambah 9 di depan lah. Baru seimbang persamaan tersebut. Oke, kenapa? Sebab pada awalnya kita tak kecilkan persamaan. Kita terus guna kalkulator kan. Jadi kita kecilkan di sini lah. Oke, so ada dua jawaban, satu positif, satu negatif. So biasanya kalau ini panjang, ini melibatkan panjang kan. So panjang negatif itu kita abaikan lah. Kita abaikan. So X sama dengan 6. X sama dengan 6. X sama 6. So kita kena gantikan terdapatkan Y. Gantikan X sama dengan 6 ke dalam persamaan yang kedua. So Y sama dengan 3 pi 6. So Y sama dengan 18 pi. So jawabannya X sama dengan 6. So jawabannya X sama dengan 6, Y sama dengan 18 pi. Oke. So selesai soalan SPN 2022.